Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai kawan-kawan, nama saya Muhammad Hafiz bin Johari, berumur 12 tahun. Saya bersekolah di Sekolah Kebangsaan Sri Aman. Di sini, saya mahu menunjukkan kepada anda semua bagaimana hendak mengemas tempat tidur kita dengan cara yang betul. Jom kawan-kawan ke bilik tidur saya. Inilah bilik tidur saya. Ini tempat tidur saya. Okey. Sekarang saya akan ajarkan bagaimana hendak mengemas tempat tidur kita dengan cara yang betul. Mula-mula, kita perlulah menepuk tilam dan bantal kita supaya debu-debu yang terlekat pada tilam dan bantal kita hilang. Kemudian, bantal-bantal perlu disusun dengan mengikut saiz. Bantal yang paling besar diletakkan di bahagian paling bawah, diikuti dengan bantal-bantal yang paling kecil supaya ia kelihatan kemas dan rapi. Seterusnya, selimut perlu dikibas lalu melipatnya dengan rapi. Selimut yang telah dilipat diletakkan di hujung katil kita. Akhir sekali, cadar perlu ditarik tegang supaya ia kelihatan kemas dan rapi. Saya berharap anda semua mendapat manfaat daripada video ini. Sekian, terima kasih.